what they were going down to Sabah, said told me that they would like to settle down in Lahan Datuk together with his family. Beratus tahun bangsa Sulu berulang-alik ke timur Sabah dan sebaliknya merentasi Laut Sulu untuk menziarahi keluarga dan berniaga. The one who started. Indung buan mila amrin ya untuk pun pemula jasa interpos nila tu pemula narito haulan. The main objective is to lay in peace in their homeland. Why is there a need for this armed conflict? And because of to protect, especially to protect my brother as a crown prince. Beberapa aspek perundingan itu menyentuh mengenai tuntutan-tuntutan mengikut sejarah oleh Kesultanan Sulu dan hak kepenggunaan tanah terutamanya di kawasan Tanjung Batu, Tanjung Labian dan juga kawasan Tanduo. Dan tentu sekali mereka mahu Kesultanan Sulu itu dikembalikan. Mengikut sejarah mereka, Borneo Utara yang dipunyai oleh mereka mahu ditutup semula dan mereka mahu supaya Kesultanan Sulu itu menguasai Sabah keseluruhannya, di samping menuntut beberapa pampasan yang mengikut sejarahnya ketika perundingan diadakan mereka telah dibayar sebanyak 5,300 keping wang Mexico dan mereka menyatakan bahawa bayaran yang dibuat oleh Malaysia sebanyak RM5,300 itu adalah merupakan sebagai satu bukti bahawa Malaysia masih kononnya menyewa daripada Kesultanan Sulu. Perkara yang menyulitkan rundingan itu dari menemui kata putus ialah syarat yang diletakkan oleh Jamalul Kiram. Dalam suratnya kepada Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang bertarikh 18 Februari, Jamalul Kiram mahukan Malaysia mengiktiraf tuntutan Kesultanan Sulu dan Borneo Utara terhadap Sabah sebagai titik permulaan rundingan. Jamalul Kiram juga mahu rundingan diadakan di satu tempat yang dipersetujui kedua belah pihak. Brunei disebut sebagai tempat pertemuan. Tetapi masalah yang timbul ialah kenapa semasa rundingan itu penceroboh militan ini menggunakan senjata dan mereka masih menganggap bahawa Sabah itu adalah kepunyaan mereka. Jamalul Kiram menekankan bahawa mereka mempunyai hak ke atas Sabah. Jurucakapnya Abraham Ijirani berkata, On that note, they went there because under the Manila Accord of 1963. Manila Accord mengandungi beberapa perjanjian yang ditandatangani oleh Malaya, Indonesia dan Filipina pada 31 Julai 1963, menerima dan mematuhi hasrat rakyat Sabah dan Sarawak untuk bersama dengan Malaya dalam sebuah negara Malaysia. Di antara yang dipersetujui ialah pemasukan Borneo Utara ke dalam Malaysia tidak akan memudaratkan tuntutan atau apa jua hak Filipina terhadap Sabah. Namun, tuntutan ini bercanggah dengan perjanjian British dengan Sultan Sulu pada 1878 di mana Sultan Sulu menyerahkan Sabah. Saya fikir ini soal nostalgia, ya, soal yang telah berlalu dan tidak ada asas undang-undang yang kukuh untuk menentukan bahawa tuntutan ini harus dibuka semula. Dan saya fikir Jamil Kiram dan seluruh adik-beradiknya, apatah lagi Azimudi dan Ismail Kiram serta adik-beradik yang lain seharusnya menghormati sejarah yang telah ada, tetapi pada waktu yang sama menghormati undang-undang yang telah menentukan bahawa mereka telah menyerahkan Borneo Utara itu
kepada pihak Spanyol, Spanyol menyerahkan pada Inggeris, kemudian Inggeris merubuhkan Suruhanjaya, Suruhanjaya melihat perkara ini atas kehendak rakyat, ianya mendapat pengesahan daripada bangsa-bangsa bersatu, maka sejarah hanya tinggal sejarah dan tuntutan tidak boleh dibuat mengikut perundangan apa sekalipun, termasuklah mahu merundingkan pampasan ataupun nilai yang disebutkan oleh Jamul Kiram sebagai satu usaha untuk mengecat langit, dan saya tidak fikir perkara ini harus dikompromikan. Jamal Kiram juga mempunyai satu lagi pilihan. Sultan of Sulu in Sabah, or what? Sultan of Sabah? Well, the Sultan of Sabah will be the Sultan of Sabah, loyal to the federal government. Yeah. Walaupun mungkin ada tuntutannya seolah-olah bahawa Sultan Sulu itu mahu menjadi Sultan Sabah, saya fikir itu adalah satu tuntutan yang tidak munasabah. Hari ini, melihat pada keadaan beliau dan keluarganya, Jamal Kiram tidak mempunyai sumber kewangan yang mantap untuk melancarkan pencerobohan ke atas Sabah. Presiden Aquino sendiri mengatakan bahawa Jamal Kiram bergantung kepada ihsan Badan Kebajikan untuk rawatan dialisisnya. Dalam keadaan sumber kewangan yang terhad, adakah mungkin terdapat dalang yang membiayai pencerobohan itu? Media Filipina memetik Presiden Aquino yang menamakan pihak yang terlibat. National Bureau of Investigations Filipina masih menyiasat perkara ini. Bukan beliau yang membiayai secara langsung tentera-tentera upah ini. Tentu ada pihak yang ketiga yang telah instigate ataupun menyucuk beliau untuk melakukan tindakan demikian. Tentu ada tujuan-tujuan politik di sebaliknya. There are no hard facts that we have in our position, but I believe that this is a convergence of several interests. It can be political, it can be economic, it can be more than that. It is very far looking about Kiram. It is very long time ago claiming the Kiram land. It is very long. Now, that is only now it was born. Why now? No, why now? Oh, yeah. So there is something. Juga timbul persoalan berkaitan masa. Mengapa berlaku sekarang tatkala Malaysia dalam kehangatan pilihan raya umum ke-13 dan di Filipina pilihan raya Kongres. Pada waktu yang sama juga percubaan ini berlaku tatkala Kerajaan Filipina dan Moro Islamic Liberation Front MILF sedang rancak berunding untuk menyelesaikan tuntutan bangsa. Why they have decided to send their men in Sabah was that he said they were not consulted when the negotiation between the government of the Philippines and the MILF was conducted, especially when the framework agreement of the Bangsamoro was signed. So that is one of the reasons why they said that they have decided to send their men to Sabah. Malaysia memainkan peranan yang penting sebagai fasilitator dalam undingan yang dikenali sebagai Perjanjian Rangka Kerja. Juga tidak timbul Kesultanan Sulu terpinggir dari arus undingan MILF dengan Kerajaan Filipina. Well, I don't think that is correct, because as far as the MILF is concerned, we have talked to the east several times, and we even talked to members of the immediate family members of the Sultanate of Sulu, and we discussed with them about the ongoing negotiation between the government and the Moro Islamic Liberation Front. Namun demikian, Abraham Ijrani mengungkit. While His Royal Highness was conducting caravan for peace in the archipelago of Sulu, they were already in Tokyo, Japan, meeting without bothering to inform the Royal Highness. Well, that's not accurate. Nobody is left in this negotiation. We are very inclusive. This is for our people, not for an MILF, but for the entire Bangsamoro people in Mindanao, including everybody. So I don't imagine that kind of statement is accurate. Kita tahu bahawa ada puak-puak lain yang harus dibawa masuk, termasuk orang-orang Kristian yang berada di selatan Mindanao. Dan perjanjian ini masih belum berakhir kerana beberapa perundingan
dan beberapa klausa di dalam perjanjian itu akan terus dikemaskinikan. Perjanjian rangka kerja bermula pada 2001 bila Presiden Gloria Macapagal Arroyo meminta Perdana Menteri Malaysia ketika itu Tun Dr. Mahathir Mohamad mengusahakan perundingan di antara kerajaan Filipina dan MILF. Langkah yang dibuat oleh Malaysia adalah atas permintaan Manila untuk menjadikan Malaysia sebagai orang tengah. Framework agreement of the Bangsamoro, which was signed between the peace panels of the government of the Philippines and the Moro Islamic peace panels of the Moro Islamic Liberation Front, aims to solve the problem, the armed conflict in Mindanao, basically between the Bangsamoro people and the Philippine government. This is very important because the framework agreement provides a new framework of relationship between the central government and the Bangsamoro. Perjanjian rangka kerja ini mendapat sokongan padu dari bangsa Moro. Like this. You know, the Malaysian government helping the Bangsamoro people in Mindanao. We are now the Bangsamoro framework agreement, which is to be born, to be newly born. Now to disturb, how to distract the program. So they have made an idea of negative side, making trouble. What thinking to be a capital to stop them. That program. When in fact, especially the Davao del Norte here, 99.9% of Lomad, Muslim and Christians support Murad. Bagaimanapun, naib Presiden Moro National Liberation Front atau MNLF, Abdul Muttalib Jimmy Lebawan, tidak melihat tindakan menceroboh itu mampu menggelincirkan perjanjian rangka kerja itu. No, not exactly. It is. It was just, I think, an initiative of the Royal Sultan of Sulu, the so-called, or headed by, what they call this, the brother of Jamal al-Kiram. Yeah, the one who lead now in Dadatu, Kiram. Yeah, Alimuddin? Raja Muda Kiram, yeah. So, I think no one who instigate Raja Muda Kiram, I don't know to his family, but speaking of the MNLF has nothing to do with Kiram's decision. It will have an impact on the framework agreement. Of course, but I'm happy that I saw 2 days ago or yesterday on television that still the Malaysian government they are the facilitator of this framework agreement. Peranan Malaysia sebagai fasilitator amat dihargai oleh bangsa Moro. Yeah, under the leadership of Prime Minister Najib, I think the peace talks have moved faster. I think the Prime Minister himself, by the fact that his presence in the signing ceremony in Malacanang, and then have shown great interest to the success of these negotiations. If we look at the track record of how the peace negotiation has been going on, we have already signed about 90 documents, and then the international community has participated deeply in this current negotiation. And the focal point is, of course, the facilitating country, Malaysia. So the role of Malaysia is very important. Kesemua entiti yang mewakili bangsa Moro, kecuali MNLF yang dipengusikan oleh Profesor Nur Miswari, menentang tindakan Jamal Kiram ketiga. Salah satu kumpulan bersenjata yang masih menentang kerajaan Filipina ialah bangsa Moro Islamic Freedom Fighters atau BIFF. Di masuk ko namin ka identity ayatan na mukhalif lil kitab wa sunnah. The way the Sultanate resolve the problem is wrong. Walaupun BIFF tidak setuju dengan pendekatan berunding dengan kerajaan Filipina,
ia bagaimanapun menghormati perjanjian rangka kerja. In spite of that, they respect the framework agreement between the government of the Philippines and the Moro Islamic Liberation Front, but they do not totally support. Yeah, Prime Minister Najib, I always told this to the media that we thank the government of Malaysia, most especially Prime Minister Najib, for the significant role in these tiring times for the Bangsamoro. You know, we are very tired also of this aspiring for economic stability, political stability, cultural stability in the homeland. Yang kita mahukan ialah bukan penyelesaian melalui operasi ketenteraan. Yang kita mahu ialah supaya sosio-ekonomi dan juga pembangunan untuk wilayah Selatan Mindanao dan kalau boleh seluruh kawasan Selatan Filipina itu adalah kawasan yang aman, dimajukan, dibangunkan sesuai dengan ZOFAN, iaitu kawasan atau perantau aman dan kecuali untuk seluruh perantau ASEAN. Dan hanya itu maksud Malaysia. Dan saya fikir ianya harus didukung oleh semua pihak, termasuklah Jamil Kiram, Ismail Kiram, Azimudi dan lain-lain pengikutnya.